Perkembangan saman YB Fami fitnah daripada Papa Gomo kaki penghasut kaki pengfitnah tidak lain tidak bukan Papa Gomo sahabat-sahabat semua. Jadi sebelum ini ada ura-ura YB Fami tarik balik sekiranya uh, Papa Gomo ini memohon permohonan maaf. tapi akhirnya Yabi Fahmi setuju untuk meneruskan saman fitnah ini. Jadi rakyat juga setuju dengan keputusan itu. Jadi ayo kita bersama-sama untuk mendengar isu-isu panas termasuklah isu yang saya nyatakan ini. Ah menteri berhimpun eh. hari ini bagi membincangkannya parlimen khas bagi membincangkan tarif yang sekarang ini dikenakan ke atas Malaysia. Sebaik di Menteri, kita akan memaklumkan Jemaah Menteri Parlimen Anwar Ibrahim. Jemaah Menteri Parlimen akan dimaklumkan sebaik menandatangani perjanjian dengan Amerika Syarikat berhubung tarif timbal balik ke atas import Malaysia, kata Perdana Menteri. Anwar memberitahu Nior hari ini bahawa segala perbincangan yang sedang berjalan adalah tertaluk di bawah non-disclosure agreement atau perjanjian kerahsiaan. Katanya ini selaras dengan amalan antarabangsa apabila isu runingan melibatkan kepentingan strategik. Sekiranya ada cadangan dasar yang memerlukan keletulusan, Kelulusan ia akan melalui proses yang akan keseluruhan termasuk di peringkat kabinet jika perlu dimentangkan kepada parlimen. Walaupun saya tidak dapat mengumumkan proses secara perinci kerana ini semua perbincangan yang diadakan baru ini termasuk rombongan yang dikatakan oleh MITI terikat dengan NDA ini adalah amalan antarabangsa mana-mana perjanjian sebelum dimaktamakan mesti jaga kerahsiaan. Dalam masa sama, Fadil Sha'ari tak puas hati. Tak munasabah Rafizi bercuti ketika nak perang ekonomi. Seorang ahli parlimen PAS mengulang rasa tidak puas hati pembangkang terhadap tindakan Menteri Ekonomi mengambil cuti di tengah ketidaktentuan ekonomi global susulan keputusan Amerika Syarikat mengenakan tarif timbal balas. Tidak berselindung dalam ucapannya Ahmad Fazil Syari menyifatkan cuti panjang revisi yang diluluskan oleh kerajaan sebagai sesuatu yang tidak munasabah dan mendakwa ia telah menjadikan Malaysia sebagai bahan ketawa. Kita dalam keadaan perang ekonomi sekarang, tiba-tiba cuti sebulan diberikan kepada Menteri yang pegang portfolio agak penting. Ini satu perkembangan yang saya rasa agak luar biasa yang berlaku di negara kita. Kita diketawakan katanya. Paling juga membayangkan bahawa langkah Rafizi bercuti daripada tugas kementerian mungkin ada kaitan dengan isu pemilihan parti dipercayai merujuk kepada kekalahan beberapa calon kem dalam pemilihan PKR baru-baru ini. Saya nak sahkan eh yang Rafizi datang di parlimen tadi. Okey, dia walaupun dia bercuti dia datang jugalah membentangkan beberapa perkara bukan mungkin dia, saya tak tahu dia bentang ke tidak dengan dengan di dalam parlimen tetapi dia datang di parlimen uh, untuk uh, apa menyelesaikan isu beliau dan kita kena ingat tuan-tuan eh? macam yang Perdana Menteri sebut ini berkaitan dengan multi-miti dan juga berkaitan dengan Menteri Keuangan dan kalaupun Menteri itu cuti dia ada timbalan Menteri dia saya jumpa uh, well saya nampak kan nampak uh, saya tahu bahawa timbalan Menteri dia ada kat situ Kan? Menteri GPS Timbalan Menteri ada kat situ untuk menyambut perkara ini bukan satu benda yang pelik pun kita kata kan kalau dia nak bercuti kita pun tak tahu benda ni bukan kita tak tahu kita tahulah kita boleh agak tetapi bukanlah sesuatu yang kita kata tak beyond our control bukanlah sesuatu yang tak boleh nak diminishkan oleh kerajaan yang sedia ada what if I told you that you can climb up stairs and squat without fearing sudden pain all within 15 minutes a day kan bagi saya kalau uh, Fadli Ahmad beranggapan demikian maksudnya sebab mungkin dia tak pernah jadi menteri ke atau dia seorang menteri yang tidak tidak efisien ke kalau kalau dia nak jadi menteri menyebabkan dia rasa macam kena selesai kena ada fizikal juga baru selesai masalah ini. Alamak. Negara ini bukan Rafizi seorang lah yang manage. <laughs> Isu ini pun bukan Rafizi seorang juga yang manage. Okay. So, dia menyentuh tentang pemilihan parti tadi kan. Uh, So akhirnya, Tahniah saya ucapkan <laughs> Ada orang tuduh saya kan Saya adalah orang dalam yang membocorkan rahsia Kepada Malaysia kini Yalah, okeylah tu And Bahawa uh, saya kata um, Tahniah kepada 220 ketua cabang yang menang tempoh hari uh, With exception dengan pemilihan semula tempoh hari Dah menang dah pun Maka semua telah disahkan keputusan Parti dikendaki membuat audit Audit telah dibuat Uh, report audit telah dibuat. Summary telah dibuat. Dan report audit mengatakan tidak. Okey, saya ulang. Eh. Saya ulang. Berdasarkan report audit. Saya tak kata saya setuju, tak setuju. cerita tak penting. Yang penting, saya kata berdasarkan report audit. Auditor ini bukan auditor dalam negara. Auditor luar negara. Datang ke Malaysia satu hari bulan. Dia balik dua hari bulan. Sebelum itu, dia dah buat audit. Dia mengatakan empat elemen yang dia tengok. Bahawa kesemua elemen ini tidak ada tampering. Tidak ada masalah. Termasuk sistem. Dia kata dia telah melihat sistem, sistem pun tak ada masalah. Mereka telah melihat apa yang diminta, semuanya tidak ada masalah. Kalau ada pihak tak berpuas hati, well, tuan-tuan kena ingat 2022, saya sendiri tengok kita buka sistem satu persatu, undi tengok satu persatu, pada masa itu menang, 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 still dianggap kalah pun kita boleh terima. Yang ni move on je lah. Kan? Move on je lah. SU Agong PKR sahkan keputusan pemilihan cabang yang dipertikai. Susah Agong PKR, Fuzia Saleh mengesahkan bahawa MPP Majlis Pemilihan Pusat parti itu uh, telah meluluskan, memutuskan untuk mengesahkan pem, keputusan pemilihan peringkat cabang yang dipertikaikan. Fuzia berkata keputusan itu dibuat dalam mesyuarat MPP malam tadi namun tidak menjelaskan bagaimana keputusan itu dicapai. Saya boleh jelaskan keputusan itu dicapai dengan mesyuarat dan mereka semua bersetuju menerima. Malam tadi, Sumber Dalaman Parti itu memberitahu Malaysia Kini dalam mesyuarat satu jam itu, Juru Audit Antarabangsa yang dilantik untuk menyemak kesemua keputusan telah memberi taklimat menerusi sidang video. Sumber itu mendakwa tiada sebarang bantahan dikemukakan terhadap keputusan untuk menerima keputusan pemilihan cabang dan bergerak ke hadapan. Dan pelantikan uh, Juru Audit Antarabangsa juga telah diluluskan di dalam mesyuarat agung pimpinan MPP yang lepas. Timbalan Presiden Rafizi Ramli yang mana katanya tidak berpuas hati dengan keputusan turut hadir. Ya, Rafizi pun ada di dalam mesyuarat tersebut. Uh, kalau kita tengok, uh, sorry, saya dah buang lah. Okay. Saya Anwar sahkan Rafizi hadir mesyuarat pimpinan pusat PKR. Presiden PKR mengesahkan kehadiran timbalan Presiden itu yang berlangsung semalam. Semalam dia hadir, dia kata. Apabila dia tanya, adakah Rafizi ada membangkitkan sebarang isu semasa mesyuarat? Anwar berkata, kami membincangkan keputusan itu dengan baik. Alhamdulillah. Sebelum so, ini timbul spekulasi Rafizi dalam keadaan sedang mengambil cuti. Uh, ya, yeah, Rafizi ada. Saya tengok gambar Rafizi. <laughs> uh, saya tengok gambar dia. Memang dia ada. Dia duduk depan masa itu. Dia depan. Presiden kanan. Dia kiri. Kalau kita tengok macam ni lah. Dia sebelah kiri sini. Presiden. I think SUA, GPP. Itu saya tengok. Jawab. Yang ni dia lindungi. Tapi dia ada gambar dia. So, dia ada. Uh, ini tidak ada isu tentang perkara tersebut. So, adakah timbalan presiden ni akan dipertanding? Adakah Rafizi akan bertanding timbalan presiden? Itu satu persoalan. Tapi persoalan kedua, adakah timbalan presiden tu akan dipertandingkan? Ni tuan-tuan menarik kan, parti PKR ni. Daripada dulu ni, PKR ni adalah satu parti yang sangat bising. Kan? PAS buat pemilihan parti, DAP buat pemilihan parti, Amanah buat pemilihan parti, Bersatu buat pemilihan parti. Pejuang pembuat pemilihan parti tahun ni. Tak ada siapa pun keluar berita. Tiba-tiba PKR ni tak habis-habis. Hari-hari kalau berita. <laughs> kan? Hari-hari kalau berita. Pemilihan PKR, Saifuddin istikharah sebelum membuat keputusan muktamad. Menteri Dalam Negeri, Saifuddin Nusantara memberitahu dia akan terus membuat pertimbangan terbaik dengan tawakal istikharah sebelum memutuskan sama ada bertanding PKR, bertanding atas baliknya dalam pemilihan kali ini. Menurutnya, dia juga sudah menamatkan hampir keseluruhan proses libat urus dan perbincangan dengan pelbagai pihak termasuk sesi panjang bersama timbalan Presiden Rafizi Ramli dan Presiden mereka Anwar Ibrahim. Katanya, proses itu penting diambil sebelum membuat sebarang keputusan muktamad berhubung pencaturan dalam parti, terutama melihat kepada sejarah perlawanannya selama ini. Namun sebagai orang lama, saya lebih banyak melalui episod kekalahan berbanding kemenangan dan satu perkara yang tetap utuh dalam diri saya adalah hikmat kepada parti tidak harus bersyarat kepada kedudukan. Kalah atau menang, bukan penentu semangat perjuangan saya. I agree, tuan-tuan. Saya setuju juga kenyataan bahawa kita kena berpaksikan kepada prinsip satu. Kemudian kalau parti kita membuat prinsip itu, individu membuat prinsip itu, maka kita boleh follow mereka kerana mereka berpaksi kepada prinsip. Okay? Regardless. So, kalau mereka keluar daripada prinsip, kita boleh tinggalkan dia tetapi kita tak tinggalkan prinsip. Kita jangan tinggalkan prinsip semata-mata kita kena ikut orang. Faham, eh? Kita jangan tinggalkan prinsip semata-mata kerana kita ikut orang yang meninggalkan prinsip. Prinsip will always be there. The principles will always be there. So, follow the principle. Manusia, parti dan sebagainya these are all platforms yang akan datang dan pergi. As long as the principles are there, maka kita akan tetap ada dekat situ. And I agree with that. Then, you know, people come and people go. Orang datang dan orang pergi. Dan uh, bagi saya, yang paling penting adalah untuk kita nak Uh, sebagai orang itu tak semestinya orang dalam parti politik pun even kalau kita penyokong kita faham prinsip kita. Hari ini mungkin Datuk Seri Anwar mungkin PKR berpegang ber, ber selari dengan prinsip tersebut. Tapi kita tak boleh jamin satu hari nanti mungkin kami pun ter tersasar dan tercicir daripada prinsip itu maka bangkitlah untuk apa kata menegur dan mengislah mereform kami sebagaimana disebut oleh Nabi Syuaib tadi. Alright. Hmm. Dan saya sebut eh tentang perkara ini. So, wartawan tanya. So, adakah kemungkinan, apakah sebab Rafizi bercuti, saya kata. Mungkin sebab dia merajuk, mungkin sebab dia tak puas hati dengan Presiden, dia tak puas hati dengan sistem. Saya jawablah, saya kata. Janganlah anggap macam tu. Kita kena faham Rafizi ni, dia ada sejarah, dia tak berapa sihat. Masalah jantung, masalah belakang, dia pernah operate. Jadi, kenapa kita tak ambil kemungkinan itu, saya kata. Rafizi mungkin tak sihat, it's already morning. Dawaan Menteri Ekonomi Datuk Seri Razi memburu undur daripada jawatan timbal presiden dan akan kita kabinet mungkin disebabkan masalah kesihatan. Bekas Datuk uh, Seri Koordinasi Penerangan Isteri so, di Menteri berkata, kemungkinan itu boleh menjadi penyumbang. Ha, ini ni tak habillah tapi saya boleh cakap penyumbang kepada kenapa beliau mengambil cuti. Kita kena ingat tuan-tuan eh, kita jangan anggap ambil cuti itu dalam keadaan demikian. Okey, dia dibebankan dengan beban ekonomi sekarang ini. Dibebankan dengan uh, yelah tarif dan sebagainya itu satu dibebankan dengan masalah sistem pergaduhan dan sebagainya bukanlah pergaduhan lagi pergaduhan tetapi maksudnya ketegangan itulah ketegangan itu ketidakpuas hatian dan sebagainya dia tekan pula dengan yelah sakit dia so benda ni don't you think it will take a toll on your health and on your mind betul tak kalau saya pun eh hey, saya pun saya rasa saya lagi teruk kena saya rasa saya akan lagi teruk daripada dia at least dia bolehlah nampak gagah lah untuk nak men mengharungi semua ini. Kan? So, you know, for me, give him a break lah. Ha? Kalau dia nak ambil cuti, ambil lah cuti. Ahmad Fazil dia tak puas hati, timbalan ada. Menteri Ekonomi ada. Menteri MITI ada. Biar dia orang handle lah. Dan dia walaupun dia, sorry, uh, ya, yeah, timbalan Menteri Ekonomi. Walaupun dia katanya bercuti, dia sebenarnya bukan bercuti-bercuti. Tak, tuan-tuan, dia bercuti bukan mati. <laughs> dia bercuti bukan mati Erti kata dia still boleh dihubungi boleh di email You know benda-benda macam tu masih boleh berlaku Cuma dia tak ada masuk pejabat So dia nak ambil cuti dia biarlah Dan sekarang ni pemilihan parti Mungkin beliau nak ambil masa untuk restrategize dengan pemilihan parti So okey lah juga daripada dia ambil masa kementerian dia Lepas tu dia buat kerja parti Baik dia ambil cuti You know itulah sepatutnya Kan itulah sepatutnya so itu jawapan saya ada tadi yang ramai yang kata eh kau keluar kenyataan kata dah fizik sakit aku kata mungkin sakit baca dulu kan uh, jangan main bantai banyak kau baca mungkin sakit iyalah tak tak possible ke benda tu is it is it not possible iyalah mungkin dia sakit so dia cuba untuk re, apa recover bukanlah sakit sampai masuk hospital iyalah macam saya sekarang ni saya sakit belakang and, biar saya rehat dulu kan contohnya kan uh, 2 3 hari, and, 2, 3 hari and, 2, seminggu macam mana you know, redakan ketegangan dan sebagainya supaya when I come back, kita come back stronger. Tuan-tuan, tuan-tuan, kerja Isnin sampai Jumaat, kadang-kadang Sabtu. Tuan-tuan tahu, ahli parlimen ni, menteri ni, Isnin sampai Jumaat, Sabtu minggu kerja lagi. Ahli parlimen mana ada cuti? Ahli parlimen Sabtu Ahad kena kerja juga. Petang kena kerja juga. Malam pun kena kerja juga. Orang sakit, orang beranak, rumah terbakar, ada banjir, bantuan, program sana, program sini, rasmi itu, rasmi ini. Tuan-tuan ingat senang ke nak jadi YB ni? <laughs> kalau ditakdirkan saya ada benda lain saya boleh buat Saya tak nak jadi YB ni tuan-tuan Kalau ditakdirkan lah kan? Tapi itu tanggungjawab Okay Habis kat situ Bobo ni Yelah Kalau kita tengok bagaimana Papa Gomo telah dimaafkan oleh Menteri Eh oleh Ketua Polis Negara kan Saya bacakan. Bicara kes saman fahmi terhadap Papa Gomo, dua lagi bermula 2 Oktober ini. Pembicaraan kes saman Fahmi Fazil difailkan Menteri Komunikasi Datuk Fahmi Fazil terhadap tiga individu termasuk Wan Muhammad Azri atau dikenali Papa Gomo akan bermula pada 2 Oktober ini. Saman itu difailkan Fahmi secara berasingan pada 5 September terhadap Wan Muhammad Azri, penceramah bebas Ahmad Dusuki Abdurani dan juga pemilik uh, tasnik eh, pemilik Facebook akaun N13 Kuang Muhammad Fauzan Mazlan berhubung dakwaan Kononnya ahli parlimen lemah pantai menyampaikan ceramah politik di sebuah masjid di Rawang, Selangor. Peguam Ashiq Ali Seti, uh, Seti Alivi yang mewakili Fahmi ketika ditemui pemberita berkata, pada prosiding kes berkenaan, Hakim Rosmawar Rozain telah membenarkan pembunuhan preventif supaya ketiga-tiga saman dibicarakan serentak. Mahkamah kemudian menentakkan 2 dan 3 Oktober untuk perbicaraan, kata peguam itu. Prosiding berkenaan turut dihadiri peguam Zamri Ibrahim Ibrahim yang mewakili Muhammad Fauzan. Berdasarkan penyataan tuntutan, Fahmi mendakwa ketiga diri defendant telah menyiarkan kata-kata fitnah yang mendakwa beliau menyalahgunakan tempat beribadah bagi tujuan kempen. Dan ia telah disiarkan pada 31... Uh, sorry, Fahmi mendakwa telah disiarkan di akaun Facebook milik Muhammad Fauzan serta akaun Facebook dan Instagram milik Ahmad Dusuki pada 31 Julai 2023 manakala akaun TikTok dan Facebook Wan Azri pada 1 Ogos tahun yang sama. Beliau mendakwa kenyataan fitnah itu tidak berasas dan MAIS telah mengesahkan bahawa beliau sama sekali tidak memberikan ucapan berbau politik seperti mana yang difinah oleh dependen oleh itu pelintir menuntutkan teologi am teruk atau teladan pelintir injungsi perintah injungsi bagi menghalang semua dependen daripada mengulangi atau menyebabkan penerbitan semula kenyataan fitnah itu ini clear cut case tuan-tuan tuan-tuan eh? akan nampak nanti clear cut case Fahmi boleh menang kepada YB Fahmi <coughs> kalau dah menang tuan nanti, nanti <coughs> lupa kawan-kawan ya -kawan, eh? Ha. Saya kalau tengok dekat tempat YB Fahmi, Parlimen YB Fahmi ada satu kedai. Kedai tu seberang tu. Dia punya jual makanan dia. Tepi jalan je. Sedap. Ha. Nanti YB boleh belanja YB <laughs> boleh belanja eh? Alright. Okay. Uh, saya pergi kepada Singapore election dulu tu oh. Eh? Uh, saya buat rumusan sahaja. Singapore election baru saja tamat dua hari lepas. Uh, diadakan pada tiga hari bulan. Dan akhirnya uh, keputusannya adalah uh, People's Action Party atau PAP, PAP telah menambahkan undi mereka sebanyak 4% berbanding dengan tahun 2020, election 2020 dan telah memenangi majoriti kerusi. Kan telah memenangi majoriti kerusi, okey.